83 je agent untuk ni. Kenapa ni orang hari tu tak suggestkan kat saya eh? Oh, sebab ni bingit kalau nak bawa dengan orang pun tak dengar sangat suara. Oh, ya, okey, okey. Kau nak ikut tak, Ozi? Pergi beli enjin. Ah, pergi-pergi aku duduk sini. Eh. Kalau aku ada kereta GT3 aku dah tunjuk lah. GT3 tu apa? GT3 tu Porsche lah. Porsche. Eh, kau pun kau nak tukar enjin tu? Enjin je nak tukar. Pergi lah bayar dulu, minta dia bayar dulu. Minta Ozi bayar dulu. Bayar dulu Ozi. Berapa? Tengok harga berapa? Harga, berapa enjin harga enjin tu? Ya Allah, kau kerja ke tak kerja ni? Aku harga enjin pun tak tahu. Aku baru jadi pemen. Ya, kau kalau tak tahu, buat cara tak tahu. Kau ni selayak kerja speed mat yang kau ni. Aku gerak betul lah dapat. Adis, slow stability ke tak? Ya, bodoh kereta tu. Tapi bunyi dia dah sedap weh. Ini bunyi apa ni abang ni pakai? Bunyi apa? Dia bunyi. Ini bukan, ini dia. Ini enjin asal dia. Enjin asal? Tela. Tela ada GT tak? Tela ada GT tak? Kerja speed mat, iya ke? Seluar tu. Eh, kenapa yang seluar saya? Ini kan rebrand saya. Halo? Ah. Eh, ada tak GT? GT 6680, kau nak buat apa? Sedap bunyi dia? Jom, buat main, nanti tak pasti. Apa dia? Osi, tunggu sekejap. Dia ada GT3, nanti dia bagi keluar, bagi kau dengar. Okey, okey. Mana, mana, mana. Oh, Stella. Dia pun, ada konten tak ada. Buat watak lain lah kan dah. Tapi, dia kena puas hati terus lah. Sebab yang ni, dia bingit sikit. Dia screamer sikit lah, orang panggil. Yang tu dia macam, mostly dia bila kita pecut, kita akan bunyi terbu. Dia pun, ada konten tu. Yang ni nak terbu, nak dengar, kurang. Sebab dia bising sangat. Siapa keluarkan kita? Mana sopi ni? Aduh, kalau ada sopi pun senang kan ni. Bluk-bluk pernah kacau OC ke? Bluk-bluk semua bluk-bluk. Team Panther, tap kawan baru live ke? Cuba bawa watak buat bangunan pula kena. Ada orang buat bangunan ni bang? Abang saya, tapi kena kerja kan? Kadang sering YouTube lah kena, boleh ulang-ulang tengok. Kena ceri awet kena. OC collab dengan M ni, tak nak fokus kat game, nak fokus kat kandar je. Aku kalau perempuan, aku ngorat kandar ni. Ya Allah. Nak ngorat apa? Kita orang oleh, terima kasih. Apa LH kau ni? Apalah. Mana aku belum macam kau dalam bilik orang je. Lepas tu, boleh tengok kali. Oh, ya ke? Hai kandar, saya tak pandai nak tu. Okay. Tak saya kau tanya. Sabar. Okey lah, aku cakap sabar. Dia garing pun aku tak takut. Okey. Siapa abang awak? Ajak RB main kan tak? RB tak ada PC. Tengok F3 kan tak? Haa, ya bang. Kenapa bang? Ada apa? Mana? Saya dalam kereta kan apa? Oh, tak Stella tak? Laju, Stella. Kenapa lain suara? Dia boleh lepas operik. Uish. Ya betul lah ni. Betul ni. Kalau bosing ke sini. Biasa memang suruh tak kibat. Eh, mana macam nak on door ni? Pijak. Oh, kaya je kan lah. Tak ada besi-besi je ni. Tayar saya meletup siut tadi. Dah. Tolong. Dah. Aduh, doktor ni. Orang nak ambil nyawa ni. Dia tembak Adilin ke dah? Saya tak tahu watak dia macam mana. Asal tak naik roti korang? Eh, biasalah korang tak buat noti memang tak naik lah. OC belum ketemu Adilin lagi ke dah? Eh, asal? Tak makan, manalah saya tahu.
Saya tak perasan. Kalau saya perasan tak ada masalah. Headset pula kena. Ada orang hack lah kena tak. Sebab memang nyawa tak ada lagi. Okay? Raisha Moa. Siapa tu? Kokoliam Fokio Raisha Naura. Kokoliam. Kena kau east ke west? S. Sebab saya tak lepas masuk west. Saya pun tahu kenapa saya tak lepas masuk west. Doktor tu tak berhenti tadi kena. Oi Arif. Arif siapa pula? Wah, stiker. Stiker RB kat kereta tu kena. Kerbi. Kadang jam dating boleh Farahim, Farah apa Farah Halim. Osman Kitty ya saya. Kena cari awek bagi makan kena. Bikin bicep saja pembendis ya. Tak ni saya suka pink ke sekarang? Eh, tak. Sebab saya kan karakter saya macam tu dalam ni. Dan saya tak nak lah ubah karakter. Biar karakter sama je lah. Tak ada konten ke? Ada. Malang kan ada konten. Lepas habis saya game saya terus post konten, okey? Aduh, time-time ni lah nak mati ni. Okey ke tu bang? Memang tengah okey bang, tengah okey. Tengah senggugut bang, senggugut. Senggugut, aduh. Ah, dah kalau gaya bang. Macam ni bang, memang tak okey lah bang. Itulah. Abang lupa makan ke apa ni bang? Ya. Yeah. Ya, girlfriend sama. Awak. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam awak. Hai Dr. Dino. Kat mana IC awak? Saya belum ada kat kuasa. Okey. Okey awak, saya mati ni tadi. Boleh tolong saya tak? Nombor paket saya 31. Okey, berapa ID awak? Harga rawatan 3167. 3167. 31 67. Berapa? Harga rawatan RM500. RM500. Terima kasih awak. Sama. Nama awak? Allah. Wah, awak betul-betul dendang dengan saya. Tak, bukan. Nama awak siapa? Nama saya Dr. Dino. Awak kerja elok-elok, okey? Okey, baik. Terima kasih. Hati-hati. Boleh tak saya teman awak kerja? Tak boleh. Tapi kalau saya rasa saya nak teman awak kerja, macam mana? Boleh tak? Mana boleh, tak boleh lah. Okay, macam ni. Sebab saya sorang-sorang sini. Awak habis aku kerja, awak habis kerja ke apa? Ya, habis pukul 6:30. Oh, 6:30. Oh, sampai 6:30 sekejap lagi? Ya. Memang duty awak memang selalu macam ni eh? Pukul 3 sampai 6:30. And then bila awak free sebetul-betulnya? Dekat dataran selesai. Bila awak free sebetul-betulnya? Saya free. Waktu saya free malam ataupun pagi je. Malam. Eh, jap lah. Eh, kenapa ni phone saya bergetar-getar ni? Oh, lupa. Dia nak nombor telefon awak. Sudah. Boleh lah. Okay. Saya bagi dulu ke awak bagi dulu? Okay. Bibi Usman lah eh. Ya. Yeah. Jap, saya bagi awak semula eh. Dino. Baik, dapat. Terima kasih dah tolong saya. Baik, sama-sama. Saya gerak dulu Eh, ada kereta tak? Tak ada. Tak ada? Awak nak pakai kereta ke? Awak ada kereta apa? Saya baru masuk lah. Saya baru kat negara ni. Oh, ya ke? Awak nak pakai kereta boleh je? Eh, tak apalah. Awak susah lah. Nanti saya tuntang budi dengan awak. Eh, tak ada. Betul lah. Kalau nak pakai, bagi tahu. Yeah. Nanti saya bakal longgar je. Saya tu hutang budi takut sangat. Kalau tu hutang cinta ke kasih sayang ke, saya okey je. Allahu Akbar. Awak, awak ada... Betul lah nak pakai kereta. Saya nak gerak ni. Awak ada kereta apa? Awak nak pakai kereta apa? Saya mana tahu kereta apa yang awak rasa boleh bagi saya. Sekejap lah. Ajak. Abang nampak rara, sekejap saya ambil. Okay, awet polis aku dah dapat. Dari kereta apa ya? Cantik. Oh, boleh. Jadi. Brian. Ush. Macam mana nak ada kereta macam ni, Kak eh? Awak macam mana nak ada kereta macam ni? Ha? Awak beli? Awak beli eh? Berapa ribu? Murah je. Berapa? 1.4. Satu, poin empat. Tak
longkai lah. Nanti saya ambil longkai. Gerak dulu eh. Assalamualaikum. Okay, awak. Awak. Jangan, jangan lama-lama tau. Ah, baik, baik. Nanti baik. Saya rindu. Allah. R34 siut. Sedap siut. Sedap gila. Oh sedap. Sedap siut. Kau tilik je okay. Aku nak menganji. Ini gitu. Ya yeah, bro. Nak kereta ni tak? 1.4 juta. Kereta gua lah bro. Ya yeah, ke bro. Eh kau buat macam aku tak mampu beli je. Ha? Kau buat macam aku tak mampu beli je siut. Ya yeah, aku tanya kan bro. Ya ya wak. Ah, bang. Ya. Yeah. Lawa kereta bang. Tadi habis-habis je. Buang kat. Oh, baru angkat. Haa, gua beli. Ya, kau si Jom si kita pergi titi si. Titi buat apa? Buat apa? Buat apa? Jalan-jalan. Eh, tak payah. Ini orang kaya. Eh, orang kaya je boleh pakai. Oh, ya. Kau asal kunci ada sampai dua? Eh, asal tak boleh masuk ni? Eh, asal kenapa tak boleh masuk eh? Buka kunci dulu si, cakap kereta sendiri. Dah, aku dah buka dah. Ah, tu masuk. Ah. Tak boleh pun buka kereta kau lah dia ni. Aku kunci. Siapa pula ni? Ah. Weh, kau kunci kereta aku kan? Siapa kunci? Aku pun ada kunci. Ya Allah. Kau jadi kalau kau ada kereta ni kunci kau. Asal tak boleh buka. Tadi kau cakap kau mau. Dah ada ada orang lockpick tadi. Weh cepatlah. Betul. Kan. Nak tu? Ah tu boleh. Ah kau memang kau saja je buat gitu kat aku. Belok kita aku siut. Aku orang kaya lagi, kau relax. Orang kaya buat Brian tu. Oh, gila babi siut. Sedap weh kereta ni, sumpah sedap. Relax lagi, aku akan bawa awet, okey? Mana bumbang tadi kau? Dino. Awak? Baik, terima kasih. Ya, ya. Assalamualaikum. Terima kasih tau bagi kereta ni kat saya. Ya, sama-sama. Kan awak dah pergi tadi, betul tak? Ya. Kenapa tapi, tu? Tapi bau awak ada dalam kereta ni. Dia buat saya rindu. Ya. Jom tengah ambil kes. Sorry. Okey, awak pergi lah. Kerja dia elok-elok. Kita perempuan lain, kita akan cari perempuan lain, okey? Kau relax. Tak layan kena itu dah pasal. Tapi sedap weh. Kereta ni sedap siut. Bangkit ketua kami, boleh tu bucin dengan dia kena belanja bunyi si. Oh, sedap siut. Bijak habis 58 dah. Hijau tu merah lagi. Laju kereta kan ni. Biasa. Kawan lah. Bang. Oh bang. Jom kacau polis lah. Jom kacau polis? Hmm. Tak nak.
Sekejap kacau polis pula. Asal dia ada kereta sama dengan aku kan? Tapi sedap, sumpah sedap kau. Dia macam mudah nak kawal. Kau faham tak mudah nak kawal macam mana? Dia macam tak lari, handling. Handling ni sedap. Sumpah sedap. Ah, saya mana ada accident nampak? 1.4 juta siut. Bapa banyak siut. Beli kan lah, mahal lah. Aku duit ada 50 ribu je ke. Nampak ni. Tadi macam mana dia keluar tau? Sedap weh. Shift kan lah. Harga R34 apa-apa. Saya tak tahu harga berapa. Hati kan dah bila waktu malam tiba. Eh takde lah. Sini takde kot. Tapi rosak lah kereta ni. Rosak siap kereta ni. Aku nak aneh nak. Ada orang ni. Takde siap. Cik masa je, masa dah dia. Kau relax je, aku akan cari masa je. Ya Allah, jatuh pula. Kenapa? Ya Allah, saya tak tahulah saya boleh jatuh. Saya betul-betul minta maaf. Okey ke tak okey? Okey, sekarang ni awak tu okey tak okey? Tak okey. Jap. Pembisik. Gebu tu kena. Gebu ke tu? Gebu siapa gebu? Cantik kan lah? Haa, bayar. Banyak lah. Cantik. Sedap bodoh kereta dia, sumpah sedap. Saya nak cakap ATM ke, kau relax tak? Kalau orang nak. Ya, kita akan call orang, tanya pakai set ATM. Kita kejar poli-poli, on tak on kau? Kita main kejar-kejar dengan polis, okey? Siapa nama tu eh? Ding Wukom. Bang, tanya boleh, ada tali tak? Dami pun dah habis lah. Pakailah baju bang. Tak nak. Pakai baju bang. Abang tak ni sibuk. Tak. Eh, mana nombor tali tu? Aduh. Nombor tali. Tak, nombor orang jual tu. Ada tak? Awak ada tak nombor jual tu? Tak. Habis tu apa? Tak langsung eh. Nanti kena tak. Abang langgar je tak kejap tu bang. Tapi itu terkejar-kejar dengan JPG. Tak nak kejar dengan JPG. Polis nak. JPG tak nak. Eh, polis, depan polis lah abang langgar. Okey, kalau betul je, kita. Abang, nampak ni abang langgar dia. Lepas tu, kasi dia kejar abang. Okey. Sebelum tu, minta maaf. Lepas lah. Apa dia? Lari. Lepas langgar, minta maaf. Lepas tu lari. Okay, tak, okay. Nanti dia kata promok. Okey. Okay. Setelah langgar je, okey? Okey. Serebut sikit-sikit siput dan siput masuk room siput lagi. Okay? Kau relax je. Tapi sumpah sedap siut. Saya tak tipu korang, kereta ni memang betul-betul sedap. Kau nampak tu? Saya tak ada accident siut. Nampak tak? Saya boleh bawa. Nampak? Relax, santai je. Beli si? Eh sabar. Duit tak ada siut. Ni rezeki tuan Silvia Azmi dah try ke si belum lagi? Baik
kereta bertumbuk hari ni. Hari ni tumbuk kan, kereta bertumbuk. Kita pergi ni dulu repair jap. Ah, buat apa aku nak repair kat kereta aku. Kau jangan saya kejar kereta tu eh. Pandai kena buat kereta. Kita ni sedia pandai kan, sedia pro sikit. Kuat lagi kena bunyi keyboard tu je. Sabarlah, nampak macam mana. Ni keyboard ni dah rosak sebenarnya. Jujur-jujur ni. Gempak sih. Bapak gempak. Repair kan dah kesian owner ambil dekat longkai sekejap lagi. Sebab dia kena tumbuk sekejap. Dia pergi tumbuk. Eh korang, saya lama tak bertumbuk, kita bertumbuk sekali okey. Aduh, tak ada ni pula. Bang, ada bandage tak bang? Bandage tadi je. Nak satu je. Nak dalam tiga, yeah. Tiga. Cik tu bandage. Cuman cicak. Ya bro, bagi tiga. Tiga bandage je boleh. Ada buat 70 kot. Oh, cuman cicak. Ya, ya bro. Long time long see lah. Ya, boleh tak? Tiga bandage. Untuk you semua boleh. Okay, you. Thank you. Kenapa boleh tak? Okay, pergi gaduh-gaduh. Nak join kedai aku, relax je. Kerana nak gift tu. Kerana nak gift tu, gift apa? Simpan kereta OC, bukan kereta saya. Saya tak boleh nak buat apa, bukan kereta saya. Okay. Rambut pecah balik je. Dia orang tak lawak ni, best kan ni. Brian OC chat je kat. Bang, oh bang. Bang. Ye bang. Cerita kira macam ni bang. Bang, ada nak bayar mana bang? Tak tak, cerita dia macam ni. Saya berkenan sangat kalau perempuan pakai baju warna pink. Saya mesti ni girlfriend abang, betul? Kalau saya menang, saya dapat girlfriend abang. Okey tak? Kita saya couple dengan girlfriend abang 2 jam kalau saya menang. Okey tak? Okey tak?
Uish. Kalau saya kalah, saya bagi abang, dalam bank saya ada RM70. Saya bagi abang RM70. Kalau saya kalau saya kalah. Kalau saya menang, kalau saya menang, kalau saya menang, abang try tanya dia bang, kalau dia nak. Kalau saya menang, saya couple dengan awet abang 2 jam. Okey, saya akan panggil, saya akan panggil dia Ummi. Dia panggil saya Walid. Okey. 1v1, 1v1, 2v2. Awak okey tak? Awak? Aduh, saya tak bercakap lah bang macam ni. Dia pun pakai spek mata Siti Kasim ni. Bang, aduh, dua-dua diam pula. Abang macam tak redo je. Eh, saya okey je abang try tanya dia. Abang okey je, girlfriend kena abang rampas-rampas macam tu je. Tak, abang saya suruh tanya dia. Awak? Awak? Awak nak cakap saya cakap bahasa Cina ke? Cungzo dulu tu, bang, kak. Cungzo dia. Hello. Eh, dengar tak? Awak? Saya tak dengar lah, ada cakap, ada cakap aku. Ya, saya ada cakap, saya tanya ni, ni kan boyfriend awak betul? Okay, ha? Macam ni, saya akan fight dengan boyfriend awak. Kalau saya menang, awak couple dengan saya 2 jam. Saya akan panggil awak Umi, awak panggil saya Walid, okey? Ya Allah, kenapa pula macam tu? 1v1, 1v1. Okey, saya mana? 1v1, 1v2. Kita dengar dia, dia offer apa? Dia, dia pelat lah korang. Don't use it. Alah, cuba ulang balik abang. Bro, offer apa bro? Ah, kena offer apa? Dah lupa dah offer apa. Abang. Aduh. Ini memang suara awak ke awak ada suara-suara kedai mesin ke macam ni? Awak? Saya nak tanya sikit boleh. Awak datang dengan siapa? Datang dengan Bucin. Bucin dengan boyfriend awak betul? Betul. Okey macam ni. Mana boyfriend awak? Rambut hijau. Sini. Rambut hijau. Jom awak pergi boyfriend jom. Awak. Mana? Ni Yang ni yang hijau ni. Oh tu yang mati tu. Yang mati tu ke? Nak, ya nak. Okey, nanti awak dengan dia ke? Tak, nanti awak panggil dia, nanti awak panggil dia, kita berjumpa berdua, okey? Saya ada benda nak cakap sikit. Eh, mana kamera? Tak, awak sini. Ya, awak panggil boyfriend awak. Nanti dah siap lah. Awak panggil boyfriend jumpa saya, okey? Boleh. Boleh. Okey, jap, jom. Okey, panggil boyfriend awak. Kita jumpa dekat tu depan helikopter tu. Jap. Sayang. Sayang. Macam gampang sayang. Dalam game pun nak sayang. Aku rasa betul. Okay. Hello bro. Ya bang. Okey, macam ni bang. Deal macam ni. Okey. Dia perempuan ni, girlfriend abang datang dekat saya yang dia cakap dia seksa bersama abang. Lepas tu saya cakap macam ni, macam mana cara saya nak dapatkan awak? Saya cakap macam tu, saya cakap kena fight dengan awak, kena abang. Kalau saya menang, saya dapat dia, okey? Sebab apa kita orang dah bercerita-cerita tadi yang dia akan panggil saya Walid, saya akan panggil dia Ummi. Okey? Okey, sekarang ni kalau saya fight dengan abang, kalau saya menang, saya dapat girlfriend abang, okey? Kalau abang kalah, saya bagi abang duit. Dalam bank saya ada RM70. On. Pergi kamera. RM70. Okey. Bayar wedding tak lepas. Bayar wedding tak lepas bang. Sebab jujur abang, dia cakap terseksa tadi, saya risau. Sebab apa dia? Dia ada bukti. Ada. Mana? Dia duduk seorang belah sana. Lepas tu awak kalah tadi betul tak bang? Lepas tu dia menangis. Dia cakap dah lah tak kuat boyfriend aku. Aku malu dapat boyfriend macam sejak ni. Sejak bila saya tak pernah. Saya selalu temankan dia. Okay bang. Kita deal macam ni bang. Kita deal. Kalau saya menang lawan abang, saya couple dengan awet abang 1 jam. On tak on? Tak. Saya tak on. Betul. Saya tak on. On lah abang. Okay, dengar baik-baik. Dia tak on. Okay, dia macam ni. Kalau saya menang, dia couple dengan saya 1 jam. Lepas tu abang jadi umpama macam bibik kita orang. On tak on? Tak boleh. Saya tak nak. Jom kita lawan dulu bang. Lawan dulu. Jom kita lawan. Kita satu lawan satu lah. Saya main ada dua orang. Saya seorang je. Oh, pemain. Supporter kanak. Oh, rambut pink ni? Rambut pang? Ya, bro.
Abang buat bang? Ya. Yeah. Yes. Idea apa? 100 ya. 100 ya. Idea apa? Idea apa? 1290 100. 1290. 1290. Ni main 2K eh bang? 1290. Ha, 1290. 1290. 1290. 100. Okey dah. Okey dapat. Ni main 2K tau. Ye. Yeah, yeah, yeah. Eh, asal jaja. Aku tak keluar pedang tau. Banyak bercakap tak keluar pedang. Ah, kenapa? Kenapa bang? Tak keluar pedang. Ingat main menumbuk ni. Lupa. Oh, okey. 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 Sabar sekejap, sabar sekejap. Mana boleh pakai tukul? Mana boleh pakai tukul? Ya Allah, pakai tukul pula. Tadi dia elok-elok mau keluar pedang, tiba-tiba pakai tukul. Mana boleh? Takkanlah. Awak dah jadi bibik, bro. Abang dah elok-elok keluar pedang tadi kan? Bro, oh, jelah jadi bibik, bro. Boleh. Iyalah, lawan tukul memang sangat kalah lah saya kalau abang elok. Oh, iya ke? Ya Allah, apa pun dia elok keluar pedang tadi. Buang asam, boleh tukar pula. Doktor, tadi doktor heal saya kan? Ah, doktor ID pun. Ah, sini doktor heal tadi. Dia pun tak cakap tadi kan? Aduh, abang, abang baca 29 29 Eh, Osman cicak kan ni? Ya, bro. Okay. Tak tiga ada bang. Oh, bang. Ya, bro. Kita repeat main pedang. Jom, jom. Main pedang. Main pedang boleh. Sekejap, agak lain. Okay. Main kat luar, main kat luar. Kat luar ada kosong lah. Ya Allah, boleh jatuh pula. Macam mana boleh jatuh? Kenapa jatuh? Tak tahu lah. Abang nak repeat ke bang? Jom, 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 jom. Eh, belah ni. Eh, saya lawan eh? Ah, abang lawan luar. Ah, ni, idea apa? 83 bang. 28. 43. 100 eh. Dah. Okay bang, abang buat keluar paper dulu bang. Okay, okay. Lagi ni juga dah keluar. Oh iya ke? Main je kena. Ready bang? Bang, ready bang? Ready. Okay, abang macam, saya tengok abang macam gemuruk je bang. Bukan. Saya tengah bercakap sekarang. Okay. Ready bang? Okay. Ini Osman Cicak ah. Smokey dalam masalah. Osman Cicak di belakang Smokey lah. Saya kiri. Okay, bang kiri. Okay, awak jadi girlfriend saya, okay? I love you, I miss you. Umi. Hai Syai. Aku tak percaya tu. Padang dia biasa tu. Tapi mungkin abang-abang renjik-renjik sikit nak angkat dia. Osman cicak. Renjik sikit. Baik. Abang nak baik-baik. Jajak. Saya abang heal bang. Siapa nak heal ni? Saya heal. Oh, abang ambuk baca lah. Doktor. Baik bang. Sekejap lah saya heal abang. Nak baik-baik?
Abang Trojan belum bayar lagi, Abang Trojan. Oh, cik tak bayar lagi eh? ID apa? ID 07. Berapa? Berapa bang? Berapa? 29? 27 2907. Ya. Kandang keding, kandang keding, kandang keding. Ya, Rina bengkak. Okey dah tuan, jom. Eh, awak lawan saya ke? 2v2 awak, eh, bang nak lawan saya ke? Haa. Jom. Kandang keding, eh, apa nama? Eh, tadi saya menang tadi. Eh, baik tu bang, menang. Tadi tak dapat duit apa? Oh, power ke abang ni? Tak dapat duit apa? Okey bang, nombor badan saya 2883 bang. 2883 tak dapat duit pun dia menang 100 bang. Abang menang tak dapat duit? Haa. Tak apa, sebab tukul tadi saya tak minta duit pun. Sebab kan, sebab saya ingat dia main pedang. Rupanya main tukul, mana saya boleh main tukul. Ini abang nak main apa? Pedang saja ke apa? Main pedang je lah. Berapa kek bang? Mana tahu, dia main 2k lah. Dapat awet Rina RV, dapat awet kena. Tapi awet dia lari lah siut. Okay, go relax je. Okay. In I'm in my dream, you with me, you with me. Eh, I kena sesa untuk eh takde lah. Saya pun orang biasa. Sikit lagi aku dah lock lah siut. Kalah pula lah. Tek lemah kan lah. Pedang ni sakit, pedang battle pass ni. Bang, heal bang. Heal bang. 2907 okey? 2907. Okey bang, nampak itu setengah. Abang nak heal juga ke? Boleh. 3410 okey? Sekejap. 3401. Ganju mana pun ganju. 3401. Santai kan, ada fokus hidup RP dulu jauh. Berapa ni? 2000 ya. Dah bro. Dah. Bang nak graphic mode tak? Graphic mode macam mana Kaisa? Dia graphic mode dia nampak macam mana? Nampak lagi okey ke macam mana? Awet tadi dah habis duty lah kena. Oh ya ke? Mana ada awet duty lagi? Kereta aku. Dah habis duty ke belum lagi lah korang? Ini ke awet tadi? Bukan lah. Mana awet tadi korang? Hilang. Awet tadi dah gerak sih. Bang. Ya bro. Abang nak main satu lawan satu abang. Haa, jom lawan satu. Tapi saya tak kuat pun. Haa, lawan tak payah bayar penganjur lah. Penganjur menipu sih. Kerja nak makan je. Nak kerja nak makan duit anak yatim je. Wah, asal punya. Sabar bro. Sambil uji lah. Grafik ni bagi mata cantik. Oh ya ke? Main duit bro. Untung sikit bro kalau menang. Berapa? Nak main duit eh? Berapa duit? Saya main 2,000 je lah, 2,000. Kerja nak habis duit ni. Semoga mudah kasi pengganti baru je je. Okay. Takkan pengganti baru. Bang. Abang pakai pedang ke pakai apa? Pedang je. Okay, pedang eh. Saya tak nak pakai perq ke apa. Tak minat saya pakai tukul. TR tu, Awin ke tu? Kalau Awin memang susah lah nak. Tak ramat. Alah, sakit pedang ni. Konten pukul apa kan lah, kejap lagi. Eh, tu pedang apa siut? Pedang daci. Oh, daci eh? Asal lain eh? Kau tu eh? Craft eh? Eh, tak dah. Pedang daci ni. Oh, ya macam tu eh? Haa, betul. Habis lagi duit aku. Eh, tapi nyawa aku lasik tu. Lasik eh? Ulu, haa. Ulu ni dah. Nak tengok fight pun susah. Sekejap bro, saya nak main dengan ni, brother ni sekejap. Berapa ID?
2037 20 Doktor, doktor, nombor. Nombor dia apa? 2037 2037 2037 2037 Lepas setengah. Eh, ID berapa ni? Bro, 1872 1872 1872 Dapat. Eh, kena beritahu Alif tukar penyisikan seluruh semua. Penyisikan saya dah tegur. Eh, aku bagi apa? Ya, yeah, bangang ni aku bagi tu buat apa? Itu bukan medik. Apa? Hello? Ah. Bawa ID kau. Lagi 1872 1872 Lagi 1872 lagi 1550 50 Kira bro. Zubica. Osi kalau emosi terganggu memang los. Kena tenang sikit je. Dia tu. Ya yeah, bro. Bukan nak lawan. Tukul tak main lah. Tak, pisau-pisau. Pedang lah, pedang boleh. Berapa ibu? Ayo jom. Titik dekat DC abang. Abang, orang tu kata titik dekat DC abang. DC apa? DC apa? Dia nak lawan aku lagi ke? Umi! Umi. Oi, Osman. Ya, cak gila dengan aku. Abang nak main mana tadi? Bang, jom bang. Eh, ajo, ajo, ajo. Berapa bang? Sini. Kau nak main apa? Oh, dia. Osman. Lock kita. Oh. Ya, nak main apa? Tak. Aku nak keluar tu gabuk biru. Oh, cak gila. Biar lebih. Eh, semua nak lawan dengan aku, kau faham tak? Aku pun tak faham apa yang kuat aku pun aku tak faham lagi. Bodoh. Aduh, tak minat betul aku. Benda siu dia boleh jatuh pula. Sakit je battle pass ni. Kerasa betul lah. Aku kena beli battle pass tu. Nak lawan dengan kena lah. Sebab budak itulah pasal. Aku dah, saya 3270. Aku dah tak nak main lah. Membazir duit main sini. Tak nak main habis duit. Habis duit. Training. Oh, training boleh. Training boleh. Training. Kau pakai pedang tu sakit sih. Pedang mana bang? Itu pedang ni. Betul pun memang sakit. Aku rapat. Abang jauh. Abang buka pedang ni. Abang jauh. 23. Berapa ID? 2037. Oh, ya, itulah. 23. 23 doktor. 2037. Osman, sekali ya. Jom. Dapat eh doktor? Dapat. Dah. Dia sekarang aku bayar. 3270. Dapat. Discord kena. Nombor mana nak? 2037. Nak bagi dia suruh tekan titik dekat Discord. Titik. Eh, kau dapat main apa? Apa dia? Tu main yang setengah. Aku bayar 1500. Eh tak. Jangan main tu. Dia tak duit. Dia bayar. Tak, jangan main kapak. Kalau main kapak, aku main kapak ah boleh. Ah boleh ah. Sebab aku pun tak pandai kapak lagi ni. Apa? Aku baru tadi. Tadi kau pakai pedang apa? Tadi aku pakai battle pass season lepas. Oh, yang kecil tu kan? Ha ah. Cedino kena. Ada Dino sebab jap. Memang maksa je apa tak? Aku tak pandai pakai tukul ni. No. Tapi tukul ni aku tak pandai betul lah main ni. Itu aku pakai lock je tu, tarik panjang je tu.
Mati. Sekali sekali. Kiri kiri. Woi woi. Sekarang woi. Sekarang sekali sekali. Duki sih. Tak ya. Pulang kereta ni, nak pulang kereta. Kita pulang kereta, tak hancur. Kita pulang kereta waktu kita hancur. From someone. Faham boy, Daman hot kiss sikit muka melayangkan ciuman muka tersenyum dengan mata berbentuk hati-hati merah. Eh bang, terima kasih bang. Abang Saman ni selalu bagi saya punya tu. Terima kasih lah. Semoga dia murahkan rezeki selalu lah bang. Radar habis tu. Nos mahal tu kena. Your call has been forwarded to an. Kerana saman tu bukan nama orang lah, nama orang. Aduh, tengah kerja pula lah nak hantar kereta ni. Boleh bergerak siut. Tengok DC. Lepas tu, lepas tengok DC bang, ada dekat mana? Lepas tu, lepas tengok DC, dekat titik, dekat titik, dekat titik, titik kat mana titik? Dekat ABRP ke? Titik, titik mana pula ni? Aku dah add friend. Oh, add friend. Add friend, friend. Add friend, tak ada pun bro. Nama apa? Nama, nama, nama. Type titik. Kena scan lepas tu. Nama apa nama? 11 hour go. Nama Kaiser. Kaiser? Mana siut Kaiser? Tak ada lah. Mana ada bang Kaiser? Pending. Oh ni Kaiser San. Okay. Ada.
Okey, ni dah ada dah Kaiser betul. Okey, dia komen. OC tak live GTA malam ni, nama nama Joe. Grafik aku buruk ke? Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Nanti free bagi tahu. Okey, okey, okey. Aku ingat nak bagi tahu macam mana buat grafik. Rupanya free bagi tahu. Free bagi tahu kejap lagi bang. Kalau free, ya Allah, kereta rosak pula. Osman ni selalu botak tengah kan. Mana ada. Asal kereta ni tak laju eh. Tuan, asal kereta ni tak laju eh. Asal kereta ni slow eh. Kereta ni slow, siut dah rosak tu grafik cantik. Dah nak meletup dah siut. Sebab rosak dia dah janap. Awak. Hello. Awak kat mana? Ya, assalamualaikum. Astaghfirullahaladzim. Saya dekat hospital. Saya nak pulang kereta awak. Saya hantar kat hospital boleh? Boleh. Okey awak. Saya tunggu awak kat hospital. Awak dah habis kerja dah kan? Dah habis lah. Saya jemput awak kat hospital kan. Kita pergi mana-mana untuk kali terakhir berjumpa kita. Terakhir? Okey, mana tahu awak nak, tak nak jumpa saya lepas ni. Hai. Bagus ni. Okey, saya nak pulangkan kereta awak ni. Saya tak nak lah tiba-tiba awak ambil kat longkai ke apa. Tak nice lah. Tak baik betul. Tak. Hai, apa salah saya doktor? Jap eh. Okay. Datang je. Okey, saya pulang kereta awak ni. Baik. Saya jaga baik kereta awak. Wah, asam betul. Pelik eh. Baikilah dulu. Tak ada masa aku nak baiki. Aku tengok minyak-minyak tak ada je. Aku lihat minyak tak ada je. Dengan minyak ada 17%. Tak sampai hospital kalau macam ni. Sampai ke bila. Bang, kereta dah rosak tu bang. Jom. Oh bang. Kereta rosak. Kereta dah rosak tu. Jom saya bawa ke garaj. Saya live sesuka hati. Apa dia? Bro. Ha? Macam mana? Boleh gerak tu. Boleh gerak tu. Tak boleh gerak lah macam ni. Ha? Jom lah aku bawa ke garaj. Bawa pergi hospital boleh? Boleh. Tapi saya nak tangkap gambar kereta ni jap. Ya, ni siapa? Osman cicak lah? Ya bro, sekejap. Saya tak gambar sekejap. Sekejap eh, saya tak gambar sekejap, okey? Awak jangan duduk depan. Ha? Jangan duduk okay. Depan. Tak, saya nak hantar gambar ni, hantar kat orang. Nak lop. Je. Saya nak jual kita ni. Abang nak ah saya jual?
Okey, jom mam, hantar saya dekat hospital lagi. Pergi minyak je eh. Pergi cibik. Jual kereta tu. Nak ketuju OC, OC gerak. Oh yeah, sempat pergi jumpa dia kot. Man, masuk GPN man, jadi man. Ah, masuk ke masuk, masuk. Okay. Tapi awak kena hantar saya hospital dulu. Sebab saya kena jumpa orang dulu ni. Sebab itu bukan kereta saya. Kereta siapa? Tak tahu kereta siapa. Dia bagi aku pinjam, dia suruh jaga baik-baik. Aku nak nak hantar dia gambar yang terpaling terbaik aku jaga. Kunci tak kereta tu? Ya bro. Certified. Certified boleh boleh boleh. Ha, kau isi minyak cepat. Kau isi kat mana? Tangki dekat sini. Ha. Ini nama dia buang minyak. Ya Allah, buang minyak pula. Lock dah, dah ke belum? Tak perlu lock, dah kereta tu rosak nak lock macam mana? 50 orang duk start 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 macam tu juga. Ya Allah. Saya tengah nak update konten, kau jangan lupa tengok. Konten hari ni memang betul-betul macam luar daripada kotak. Hospital mana? Yo bro, yo bro. Kul berapa kena? Kejap lagi saya post lah. Ha, ni saya tengah. Okay. Eh, jap, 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 berhenti, berhenti bawah je, berhenti bawah je. Mana, ni, ni, okey, okey. Okey. Eh, data dah tak ada kot. Thank you, bro. Alright. Abang, abang nak apa, abang? Sudah lah. Oh, iya ke? Post lah Osi, tak sabar ni. Hari ni best sikit. Sebab apa, Rina ada, dia ada pesaing. Nak tahu pesaing dia siapa, kau boleh tengok, okey? Awak? Dino? Awak? Bukan ni, bukan Dino, siapa ni? Rambut pendek? Dino lah. Oh, Dino, okey, okey. Mana kereta? Ah, ha, kereta? Aduh, kereta. Tak, kereta, okey, ni, ni, use, awak, awak sini. Eh, jap, jap, jap. Okay. Ayuk kan dah, tak ada lah. No? Ya. Yeah. Sekejap. Siapa ni Alisa ke? Pakai habis berdebat lah kadang. Cabar je. Aku boleh menang lah debat dengan perempuan. Bukan, bukan, bukan. Alisa bukan pakai nombor ni eh. Ni siapa ni? Ni. Tak, bukan, bukan. Ni siapa? Ni siapa? Cepat, cepat. Saya ada urusan ni. Siapa ni? Osman, Osman. Saya Osman. Ni siapa? Saya Osman. Saya Osman. Saya bukan cakap. Oh, agak-agak lah. Saya ingat akak cakap dengan saya. Ah, betul. Dengan Osman. Osman? Tadi tak tahu dia cakap dia kenal awak. Ni siapa? Bila masa pula saya kenal dia? Ni tengok ni. Ha. Ah, okay. Siapa? Siapa ni? Ni, sini awak. Awak. Ha. Sini. Awak. Ayuh, ayuh. Awak mesti risau kan keadaan kita awak? Eh, tak, tak. Tak, saya okey lah. Saya jaga baik lah. Awak tak saya. Tapi kereta tu saya dah hantar ke garaj. Baik. Dan awak kena ambil kat longkat lah. Kalau awak tak percaya, cak saya hantar gambar kat awak kereta dengan keadaan yang baik. Rahsia. Tak, ke garaj. Saya tinggal kat sana sebab jauh tadi. Dan saya, saya nak cepat. And then, awak tak percaya yang saya boleh
saya jaga kereta awak elok lah. Awak tak percaya? Ni jap saya hantar gambar kat awak. Caya, eh, percaya. Apalah awak ni tak percaya cakap saya. Eh, saya tak cakap pun. Allahu Akbar. Eloknya kereta. Betul lah tu. Tak, awak. Tak bagus ni, ya Allah. Awak, biar kereta yang musnah. Tapi jangan saya yang musnahkan harapan kita. Saya betul tu, betul tu. Awak dah habis, awak dah habis tu ke? Dah habis apa? Dah habis duty. Saya dah habis lah. Nama saya Osman. Ya, yeah. Ni tak nak kenalkan diri tu dengan doktor-doktor. Tak nak, saya nak kenal dengan awak. Kenapa? Cuma. Sebab saya rasa lebih tertarik dengan awak. Takkanlah doktor tu nak kenal orang yang macam saya. Yang tak ada alih tuju. Jom. Awak. Jom. Awak. Okay, kita kenal dulu. Cepatlah. Okay, okay, sebelum saya nak pergi sana. Sebelum saya nak pergi sana. Okay, sekejap. Sebelum saya nak pergi sana. Kamu salah perkenalan kita lah. Betul tak salah perkenalan kita? Saya bukan apa. Saya tunggu awak sampai habis duty semua benda sebab saya nak perkenalan dengan awak. Ya Allah Akbar. Tidak lain ni. Ya awak tekanlah wei awak. Mana boleh tak wei. Ya boleh awak. Tekan sekali je awak. Bagus awak yang tekan wei. Bagus awak yang tekan wei. Awak. Lah tekan wei cepatlah. Tak nak. Cepatlah. Tak. Tak bagus ni, tak bagus. Okeylah, awak nak jumpa sama. Cepatlah tekan Y, cepat. Tak ada, tekan je Y. Awak tak senonoh lah nampak. Assalamualaikum. Salam. Kau kiri siapa Dino? Salam kenal daripada. Salam kenal saya. Saya boyfriend. Saya boyfriend Dino. Ya. Apa? Kau boyfriend Dino. Kalau kau banyak aku dulu. Osman Cica is back. Langkah mayat aku dulu. Saya boyfriend Dino, okey? Saya tak terima. Saya tak terima. Maaf, saya. Dino sebab apa? Saya tak terima. Saya tak terima. Saya dah start panggil Dino Umi, okey? Dia dah start panggil. Tak ada. Umi. Kalau kamu macam tu kan. Kalau macam tu, kau ikut aku, kau tunjuk kereta apa kau ada dengan aku. No. Umi, tunjuk kereta sikit kat dia. Kereta. Kau jangan pintar dengan dia. Kereta tempat dia tu aku punya kereta juga. Jadi, tahu. Kalau kau mau jadi ni, tunjuk sama aku. Apa kau dah? Belanjalah satu kalau kereta banyak. Bang, nama apa bang? Kereta dekat garaj. Jom. Dino tak ada kereta. Dino kereta ni dengan saya je. Aduh, saya tak nak. Saya tak nak kereta dia lah. Saya tak nak kereta lah. Saya nak hati dia je lah. Tak ada. Hati dia tak boleh. Saya nak cinta perasaan. I love you. Tak ada. Abang terus je luar perasaan macam tu je. Tak pernah tau. Abang memang badu bang. Kau dengar tak bunyi? Abang memang masuk tomoy lah. Kau dengar tak bunyi tu? Kena terima bang. Jom naik kereta buruk sana bang. Kau dengar bunyi tu? Abang tunjuk kereta apa abang ada. Kau dengar bunyi tak? Kalau abang ada Supra bang. Siapa dah menangis? Boleh pergi-pergi abang. Ui. Itulah siapa? Udah rasa lah aku tanya-tanya. Bodoh, apa benda, bodoh. Kalau tanya-tanya aku selalu kena macam ni. Jaya. Kau dengar tak apa yang aku dengar tadi? Abang janganlah. Bacalah ayat kursi, cepatlah. Kerusi, meja? Ayat kursi kau ni. Ayat kursi, tolonglah. Saya gerak dulu tau. Tak
Nak gerak pergi mana mana boleh. Ya, yeah, awak terima kasih lah. Saya tak nak jumpa kawan-kawan. Tak boleh. Saya nak kena dengan awak je. Dah lah, kalau awak ajak abang saya malu lah. Itu bukan kawan-kawan saya. Itu adik-adik, adik saya. Itu akak abang saya. Tapi terima kasih tau. Sudi kena dengan saya. Okay. Eh, tak boleh. Kena bawa dorang jumpa. Ya, yeah, tapi terima kasih lah. Sudi kena dengan saya. Okay. Saya bergur. Saya bergurau je tadi tau. Awak dengar? Awak dengar tak? Ni bunyi apa? Awak dengar tak? Awak dengar muzik ni tak? Bunyi ni dari kamu ni. Sumpah tak buat lelaki. Sumpah OOC. Kamu buat apa? Sis, betul. Saya tak ada tekan apa-apa. Sumpah. Awak bunyi. Awak dengar tak? Ya, tak. Awak baca lah suara. Tak, awak dengar tak? Saya pusik. Dekat sini. Dekat. Dia dengar. Tak pekak lagi, Wak. Awak. Saya tu sumpah saya tak pasal. Sumpah OOC. Sumpah demi nama mak ayah saya, okey? Saya tak pasal. Baguslah. Tak bagus. Tak bagus. Awak dengar tak siapa? Bunyi apa ni? Budak awak pasang ke? Eh bukan. Siapa? Tak kau pasang. Apa dia? Eh, awak rukiah lah cepat. Dino, jom Dino. Macam mana kau awak tahu nama mak saya? Eh bodoh. Eh apa ni? Ah. Macam mana awak tahu nama mak saya? Nama mak kamu? Rukiah. Nama kamu apa? Rukiah. Abang nama apa bang? Osman, ah? Osman, Osman. Sangat kenal, saya Nur. Eh bodoh, jom lagi. Saya Nur Fitling. Eh Dino, naik kereta Dino. Dino. Oh naik kereta. Awak, hati-hati jatuhlah. Awak jangan lari, nanti jatuhlah. Naik kereta sini. Jom, pergi ambil kereta. Tak apa. Ya awak, awak. Apa? Awak dengar tak? Ya apa, tak ada apa. Awak tak dengar? Tak ada apa. Tak betul tak dengar ke atau saya dua orang dengar? Tak. Ya Allah mat. Tak dengar pun. Awak! Nampak tak? Awak jangan tinggalkan saya. Awak! Awak jangan tinggalkan saya lah. Awak! Awak jangan tinggalkan saya lah. Ya cepat. Tidak, awak jangan. Dah ada tsunami dah. Kau lari buat apa? Lari buat apa? Orang nak pergi simpan kereta. Okey, jom. Okey, jom. Eh, awak tekan tu! Awak dengar tu tak? Cepatlah tekan. Wah, jom kita lari. Cepat. Kawan awak tu macam mana? Kawan. Nah, lari. Awak dengar tak? Saya dengar tadi. Dengar. Eh, awak bawa saka awak ke macam mana ni? Masih pula saya bawa saka saya. Nah, abang lagi 5 minit abang ni kalau Allahuakbar. Oh, begitu dah weh. Kau sepi. Kau dah baca? Dino, kau dah baca email tu? Ah, belum. Nanti kau baca email kau tak aku cakap apa. Tadi tempat ramai orang tadi ke? Apa? Tempat ramai orang tadi ke? Awak hantar saya sana. Oh, je ikut saya sana tak? Akak. Ah, ya. Jumpa Hood Rister tak? Anak Rister. Anak Trister. Tahu hooknya tak? Jom. Tanya tak? Sekejap eh bang, saya ada... Akak, tahu tempat tanya Trister? Dia cakap apa weh? Tak faham. Jom awak. Jom pergi weh. Tak tahu aje. Alam-alam boleh kita fly sekali? Ah, boleh. Okay, awak. Awak astaghfirullah. Kita pun jatuh bersama juga, betul? Kau boleh tinggalkan aku. Awak nampak tak? Awak jangan tu. Awak bila buat menjerit, saya terkejut. Bila awak terkejut, saya pun lari. Tak awak.
Saya dah cakap server ni. Masuk Azim. Saya dah cakap server ni problem. Oh, saya nak duduk atas tu nak borak dengan awak. Tapi ya Allah. Awak, saya tahu nak ending kan macam mana wah. Macam mana? Kita kena duduk dalam air. Hantu takut dalam air kot. Jom kita duduk dalam air. Air? Ya, jom. Apa je? Tak. Dia tak, dia mesti tak berani dalam air. Ini bukan air asin ni. Dia takut. Awak ni main-main. Awak ni main-main, okey? Awak, betul. Awak cepat ni, saya nak lain. Saya nak Andy cantik-cantik. Saya tak nak ada orang kacau. Itu asal dia tiba-tiba nak kacau saya. Dia kacau saya ke kacau awak ni? Kacau kamu lah. Kenapa asal pula kacau saya pula? Asal pula kacau saya? Dah lah, saya nak cakap kat awak ni. Apa? Thank you sebab sudi berkenalan dengan saya tau. Ya, sama-sama. Okay, saya tak ada orang tak ada apa-apa Okay. Apa? Saya nak cakap dekat awak yang kalau boleh. Boleh. Awak jangan menjerit. Ah! Pukul 3.50 from Nubimora. Jomlah kanda mabal mo ketawa tergolek-golek. Mana tolong saya, akak tolong saya tak. Awak je. Kenapa? Awak jangan menjerit. Allah, bawa tak gambar. Kenapa? Tak menjerit kalau dia muncul depan muka macam tu. Mana? Eh, kenapa ni? Ya Allah. Bodohlah. Tak. Baba, saya tertumbuk. Saya tak tumbuk apa? Saya tertumbuk. Jangan bang. Abang nampak tadi. Nampak bang. Abang nampak. Tak nampak. Asal apa buat? Dia tu. Asal dia. Nampak. Mana itu ikan? Ikan. Kenapa? Pula? Mana itu ikan? Saya mau tembak ikan. Ikan ramanya. Awak. Ya. Kita jumpa lagi tau. Saya tak maaf saya tak habiskan kata-kata kat awak sebab. Ya, tak apa. Aduh. Ini drama Nemo tape versi Temu ke? Ini drama TV3 ke? Aduh, ha? Kacau lah. Okay. Ada hantu lah. Drama TV3. Sekejap. Akak ni Bella ke? Jadi ni Nemo. Ini Nemo. Asal aku je kena kacau eh? Aku 2-3 kali yang gacau. Asal orang lain tak nampak, aku je nampak eh. Yang macam tu eh korang eh. Aku je yang akan nampak eh. Sebab problem tu kan dah open tiket. Saya dah open lah. Dia bukan layan pun. Menteri tak layan apa-apa. Menteri dengan kepala otak dia sendiri je. Saya dah cakap dari tu. Kau nampak yang saya report dari tu. Saya dah cakap dah. Ini. Menteri boleh pula cakap pergi kerja. Pergi kerja dengan tiba-tiba. Record kepala otak dia je. Kepala otak saya macam mana? Macam mana saya nak bercumbu, berbucing macam tu? Lagu Karina dah keluar ke dah? Ada dek ke? Dek mana kerja dek? Ada tak kerja? Lagu Bila
kau timbul di layar kaca. Senyumanmu buatku terpesona. Bertemu pula si jejak nama kanda, pasangan yang buatku terkilah-kilah. Oh, Karina, ada Rina di sana, ada kanda, kau buatku terina-rina. Karina, ada Rina di sana, ada kanda, Siti Haza Rina. Siti Haza Rina, Siti Haza Rina. Si dia mula tertawa, merah padam pula wajah si kekanda. Berbunga-bunga saat mereka bersama, bagai semesta ingin satukan mereka. Karina, ada kanda di sana, ada Rina, kau buatku terina-rina. Karina, ada kanda di sana, ada Rina, Siti Haza Rina. Siti Haza Rina, Siti Haza Rina. Ajaklah Rina masuk MBRP. Dia tak dia tu. Tapi lagu dia best lah. Sedap lagu ni. Bila kau timbul di layar kaca, senyumanmu buatku terpesona. Lirik. Bertemu pula si jejak nama kanda, pasangan yang buatku terkilah-kilah. Karina, ada Rina di sana, ada kanda, kau buatku terina-rina. Karina, ada Rina di sana, ada kanda, Siti Haza Rina. Siti Haza Rina, Siti Haza Rina. Dia mula tertawa, merah padam pula wajah si kekanda. Berbunga-bunga saat mereka bersama, bagai semesta ingin satukan mereka. Tasnim, Karina, ada Rina di sana, ada Rina, kau buatku terina-rina. Karina, ada Rina di sana, ada Rina, Genjaza Rina. Siti Haza Rina, Siti Haza Rina. Thank you bro untuk lagu ni bro. Thank you very much untuk lagu ni. Semoga semua karya sebagai musician tu diperluaskan, dipermudahkan dan tanpa ada halangan. Malam ni saya akan post pukul 8
malam ni konten dia macam simple-simple. Dia not simple tapi more to fun-fun seronok. Sebab apa malam ni saya akan bawa seorang perempuan yang korang rasa macam eh serius lah kena bawa dia ni. Faham tak maksud saya? Malam ni ada seorang kiranya tetamu khas lah, yang mana sejujur-jujurnya malam ni saya bawa kekasih saya sendiri join konten saya bersama Rina. Tak percaya kau tengok malam ni, okey? Dan korang waktu kau dengar, dengar je, korang tengok je video tu, dan korang akan rasa satu perasaan yang mana, perasaan yang kau takkan boleh digambarkan. Hadirmu tak pernah ku sedari, tak pernah ku fikirkan apa yang bakal terjadi. Tertawamu memaparkan senyum terindah hingga membuatku redam. Namun ku tak bisa, tingkah lakumu memikat hatiku, kelembutanmu menamakan aku. Erika kena, insyaAllah nanti saya akan buat konten dengan Erika, dengan Aiman sekali. Sebab saya tak ada waktu untuk buat dengan dia lagi. Maybe sebab next week saya agak sibuk sikit. Tapi mungkin lah akan ada konten bersama Aiman bersama Erika. Eh, saya suka lah, sebenarnya saya minat dengan Erika. Semangat dia dah kena. You by my side, I just wanna hold you tight. You know what's on now? All through the night. I didn't know what I did. I didn't know. Ku tertawa. I didn't know what I did. Gelabah, terlihat pipimu merah. Bila kau tersalah kata. Terbang bebas di udara, itulah gambaran ku rasa. Itulah bahagia. Tingkah lakumu memikat hatiku, kelembutanmu melemahkan aku. Dengan suaramu membuai saat gelap malamku. Saya buka last kali lagu ni. Terus korang dengar lah lagu yang seterusnya. Oh, tak dengar kan? Dah ada dekat maghrib. Bila kau timbul di layar kaca, senyumanmu buatku terpesona. Bertemu pula si jejak nama kanda, pasangan yang buatku terkilah-kilah. Oh, Karina, ada Rina di sana, ada kanda, kau buatku terina-rina. Karina, ada Rina di sana, kanda, Siti Hazarina. Siti Hazarina, Siti Hazarina. Oh, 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 oh. Bila si dia mula tertawa, merah padam pula wajah si kekanda. Saat mereka bersama, bagai semesta ingin satukan mereka. Oh, Karina, ada kanda di sana, ada Rina, kau buatku terina-rina. Karina, ada Rina di sana, ada Rina, Siti Hazarina.
habis lagu ni siap. Siti Hazarina, Siti Hazarina. Okay korang, thank you very much. Thank you very much yang mana join lah saya. Semoga korang berada rezeki di panjang umur. Saya tu ada berjaya adat. Saya and love you. Semoga korang berada rezeki di panjang umur. Dan malam ni dalam pukul 8 saya akan post video. 7 lebih macam saya akan post video. Dan jangan lupa tengok, okay? Bye korang, I love you.